Thank you Najia. Mami takut salah cakap. Lelaki boleh MKN ke? Boleh. Lelaki perempuan boleh. Tak ada masalah. Semua orang seawal boleh. Ah, betul. Mati cakap semua orang boleh. Seawal 12 tahun ke atas. Daddy ada kat bawah. Ada orang datang. Daddy ada je kat rumah. Kalau ambil berifu boleh ke ambil kefin? Boleh. Tak ada masalah. Dia tak ada pantang larang. Hai Daddy. Kawan Daddy dah balik ke? Belum. Terima kasih. Malam ni jangan, Mami ada tidur lambat. Malam ni ada jangan tidur lambat. Okay. Okay. Oh, Mami suki sangat. Taklah semua. Jangan menangis. Jangan menangis. Oh, thank you. Oish, oh. Daddy datang terus saya dapat gift. Adik, bagi lagi. Bagi lagi. Daddy. Assalamualaikum. Jangan lama-lama. Jangan lama ya. Daddy. Please ya. Sekejap saja, okey? Okey. Yang single. 2 minit left. Aduh, terkeluar Elio. Ya Allah. Kenapa? Aduh. House ke? The house ke? Daddy! Aduh! Terus naik view. Aduh, rosak dah tu dengan Mami. Yang single sih. Allah, Daddy. Sorry, Daddy. Tinggal yang tu je, Daddy. Kat atas meja tu. Dah habis. Itu last. Tapi air apple ada. Apple, apple. Ada. Oi, sakit setakat. Sama singa yang tu lah. Dah ke laut dah tu rumah Mami. Itu lah pasal. Aduh. Okay. Terus dah hilang dah. Apa Mami nak cakap tadi? Daddy. Tadi view I baru 400 lebih. Daddy dah tanya view I terus 1,600. Daddy, I kena restrict ni kenapa? Sebab tadi I main kepala you. You ke? Sianlah Mami, dia maknanya dia dah stop lah tu. Alamak, Daddy dah 2,200 dah. Kurang. Jadi Mami kena end life balik ke? Daddy? Ha? Daddy dah merajuk dah. Dia dah... Ha, tak ada Daddy yang ni pula. Korang boleh beli kat TikTok shop. Korang boleh beli kat beg kuning benda ni. Korang mati boleh beli. Kalau Mami ada beg kuning, mati. Alah, ada lah. Tak boleh sebab Mami tak letak beg kuning. Okay. Ha, korang boleh beli. Korang boleh beli. Beli cepat. Kalau tak, saya tumbuk. Okeylah, Mami kena end life dululah korang. Hai, Mami. Hai. Sayangnya. Tak sayang Mami. Just kidding. Okay, Mami kena dulu lah sebab tadi Mami dah ni. Sekejap. Nanti masuk balik. Nanti Mami ajak Daddy kejap. Betul lah. Mami kena end life dulu lah.